Kena jaga-jaga dengan permainan diorang, guys. Assalamualaikum. Geng, Ustaz Hafiz tu dia masuk pakai jubah ke? Bang, macam orang, bang. Assalamualaikum. اللهم ردني بقضائك وبارك لي فيما قدرني حتى لا تعجل ما قدرته. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر Astaghfirullahalazim. Abang yakin itu bukan torchlight tu bergolek geng. Itu bukan torchlight bergolek. Abang yakin abang letak benda tu takkan boleh bergolek ataupun apa-apa geng. Masalah dia pun pusing bang. Yes, itu dia menghala sebelah kanan geng. Dia menghala. Assalamualaikum. Allah Akbar. Ramai weh. Hush. Aku dah ingat tadi kita. Aku ingat macam satu ni. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. الله أكبر الله أكبر Boleh tunjuk apa bang? Nampak dah, nampak. Dia tunjuk ke mana bang? Kepala dia mana? Allah Akbar. Allahumma anta ya Allah. Allahumma anta ya Rahman. Allahumma anta ya Rahim. اللهم أنت يا الله اللهم أنت يا رحمن اللهم أنت يا رحيم يا حبيب الله يا شفيع الله يا نور الله استغفر الله العظيم استغفر الله Adakah kau tahu Ustaz Hafiz di mana? Allah Akbar Subhanallah Allah Kalau ini bukan mainan kami Memang ini bukan mainan kami Tapi kami hanya mencari saudara se-Islam yang bernama Muhammad Hafiz yang hilang yang tidak dapat dijumpai sehingga ke hari ini Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua viewers daripada GZP dengan Tito Team. So malam ini kita berada dekat Sedim geng Salah satu tempat yang di mana seorang ustaz telah pun hilang apabila datang ke sini. So tempat yang kami tengah plan sekarang ni adalah tempat parking yang di mana kereta beliau telah pun ditemui di sini geng Menurut cerita orang kampung tadi, kereta dia berada di sini lebih kurang dalam 3 hari. 3 hari sebelum tu, selepas tu ibu bapa mangsa telah pun melaporkan kejadian tersebut mengenai orang hilang kepada anggota polis.
So pemilik chalet di atas ni telah pun memaklumkan ada sebiji kereta yang berada di sini. Okey. Lepas dah buat laporan membuat siasatan apa semua, kereta ini adalah kereta bilik mangsa, geng. Ha, kereta ini Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Cik. Kereta ini adalah kereta milik mangsa yang hilang. So daripada siasatan, mangsa bukanlah orang yang suka mandi, tapi dia adalah seorang hiker ataupun seorang yang suka yang kaki hiking. Dia seorang yang kaki hiking. So banyak petunjuk-petunjuk yang mengatakan dia ke Gunung Bintang. Wallahu alam. So saya dengan Dau semalam ni bukan kata kami ni pakar ke apa ke. Kami just insya-Allah kita cuba ikhtiar. Kita cuba ikhtiar dalam masa sama kita hak on paranormal dekat sini. So kita ikhtiar, mana nak tahu rezeki kan. Kita dapat temui Ustaz Hafiz. Kan. So dalam tak salah abang, dalam 14 hari mangsa masih belum ditemui, sehinggakan operasi penyelamat daripada anggota orang pihak berkuasa telah pun ditamatkan. Okey. So banyak yang tim yang banyak yang menyeru kita supaya datang ke sini. So malam ni kami sampailah. Malam ni kami sampai. So insya-Allah kita cuba ikhtiar kita cuba ikhtiar tengok macam mana. So kita macam biasa, kita bagi tim paranormal, kita cubalah, kita cuba tengok apa yang ada dekat sini. Dalam masa sama kita cuba tengok mana tahu kita jumpa ataupun temui Ustaz Hafiz berkenaan. Okey. So tadi kita ada nampak rasa bau, geng, bau daripada dekat di sebelah belakang. Wallahu a'lam bau apa. Kita nanti kita check tengok, nanti kita check tengok. Okey. Daus, kita mulakan bacaan doa, geng. Okey. Sebab tu kita sedekahkan Al-Fatihah kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad dengan orang yang pergi dahulu sebelum kita, geng. Okey guys, kita akan mulakan dengan bacaan suratul Fatihah dan juga doa insya-Allah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الشيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وزخرنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم سلمنا سلم ديننا وسلم إيماننا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم أخلاقنا وسلم جسادنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر ولا تعسر يا الله، يسر ولا تعسر يا رحمن، يسر ولا تعسر يا رحيم. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم رب تمن بالخير. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة في قلوبهم ووحد صفوفهم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل. Alright. Jom. Kita akan beli. Jom. Bismillah.
Tapi air dia memang laju guys. Air dia laju. Oh, boleh turun memang ni. Tapi sikit. Tapi sikit. Guys, siapa tahu nama penuh dia? Siapa tahu nama penuh dia? Hafiz bin Jasmi. Selalu kalau orang hilang geng, kalau mengikut kepakaran, kalau macam selalu kalau terjadi kes kehilangan ataupun sesat dalam hutan, orang akan cari mata air guys. Orang akan cari punca air. Jadi dia akan ikut arus sungai. Dia akan ikut arus sungai geng. Kita doakanlah guys supaya usaha untuk kita mencari dan juga menjejaki jejak dan juga kesan-kesan yang boleh kita dapat jawapan ke mana Ustaz Hafiz tu pergi dapat ditemui guys, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Air laju geng. Assalamualaikum. Muhammad Hafiz. Ben. Hafiz. Hafiz. Ush. Naik dah atas. Oh, macam dah sempat.
Bang, saya dah cakap bang. Kita cuba try. Kita cuba try. Okey. Kita main perantaraan. Okey. Tapi kita buat kat depan sikit bang. Kat depan kita cuba. Siapa tu? الله أكبر جينج siapa nampak tadi Dia ada muka tadi. Guys, siapa perasan macam ada muka tadi? Bila orang mandi eh.
dengar suara weh. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. apa tu syak? Masalah dia weh terapung weh. Masalah dia weh terapung. Allahu akbar innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صبروا. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. كيف siapa nampak? لا إله إلا الله. السلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. واصبروا
Inna Allah ma'as sabirin. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. سلام قولا من رب الرحيم. سلام قولا من رب الرحيم. سلام قولا من رب الرحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أحد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. صلوات الله وسلامه على النبي وعليها وعليه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاطم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Mari kalian perlihatkan diri. Tunjukkan jalan. Segala apa yang kau selindungkan, kau bukakan dengan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ku perintahkan akan dikau. Segala yang kau sembunyikan, segala yang kau selindungkan, kau bukakan dengan kalimah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mari kalian. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya masyarakat jin. 44 lingkaran seruan 44 juga aku bukakan kawasan. Hadir rujuklah di kau pusatku bernilam darahku maniku mani-mani kau. Maka menjelmalah. Menjelmalah. Kau keluarkanlah Ustaz Hafiz ke pangkuan kami. Innahu min Sulaiman. Innahu min Sulaimani wa innahu bismillahirrahmanirrahim. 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 Lagi? Hafiz? Ya Allah ya Rahman ya Rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau lah kami mohon ya Allah, kepada Engkau lah kami meminta pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Luruskan jalan kami ya Allah. Luruskan jalan kami ya Allah. Luruskan jalan kami ya Allah. Kau tampilkan sosok-sosok kalian. Kau tampilkanlah sosok-sosok kalian. Apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, mungkin jangan buat spekulasi lagi kan. Mungkin mainan game. Sebab kita bermain dengan benda ni. Hutan game, hutan. Benda ni dia lagi pandai untuk memesongkan kita. Betul, akidah. Dia lagi pandai untuk memesongkan dan juga membuatkan kita faham ataupun nampak benda tu seakan betul. Dia orang tahu kan niat kita sekarang. Dia orang tahu niat kita sekarang. Jadi kita kena jaga-jaga dengan permainan dia orang. Kena jaga-jaga dengan permainan dia orang guys. Orang tahu niat kita. Assalamualaikum. Geng, Ustaz Hafiz tu dia masuk pakai jubah ke? Bang, macam orang bang. Assalamualaikum. Ustaz! Geng, dia pakai jubah. Ustaz! Tak masalah, macam dia jalan, lepas tu dia tengok ke belakang. Dia jalan, dia tengok ke belakang. Kami, geng. Dia toleh ke kami. Dia macam di tengah macam jalan tau. Dia macam dia jalan. Ha-ha. Macam dalam keadaan dia tengah mencari jalan ke mana dia nak pergi. Dia terpinga-pinga. Ustaz!
Jaga bang rakyat, man. Tengok, bang. Jaga. Jaga, bang. Jaga, bang. Jangan keluar pada trek, bang. Astaghfirullah al-azim, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ini mainan ni, ini mainan. Ustaz. Jangan, bang. Tak apa, tak apa. Jangan suruh. Balik, Ustaz. Jangan suruh nama dia lagi, bang. Dia nak main, bang. Benar ni bukan Ustaz tu, bang. Bukan Ustaz tu, bang. Bukan. Saya yakin, bang. Saya yakin. Bukan Ustaz tu. Ustaz tu, dia masuk. Dia pakai baju hiking. Takkan dia masuk hutan pakai jubah, bang. Betul. Ustaz Fiz. Bang, kita cuba, bang. Okey. Bang, yang ni, yang ni saya belajar daripada ayah saya. Macam mana untuk cari? Macam mana untuk cari kalau orang hilang? Okey, depan sana ada simpang ke? Depan sana ada simpang kiri dan kanan. Kita tak pasti nak menghala ke arah mana. Ini saya gunakan kaedah orang tua-tua lama dulu ni. Kita gunakan kaedah orang tua-tua lama dulu, di mana dia akan meletakkan satu benda untuk jadi sebagai satu perantaraan. Okey. Dia hanya perantaraan saja, tak ada apa-apa pun, geng. Dia hanya perantaraan saja untuk menunjukkan ke arah mana sepatutnya kita pergi. InsyaAllah, geng. Kita cuba, guys. Tawakal je, kita try. Bismillahirrahmanirrahim. So guys, depan sana ada satu simpang ni. Depan sini ada T junction, di mana dia menghala ke sebelah kiri dan juga menghala ke sebelah kanan. Jadi kita nak pasti. Bang, letak sini, bang. Okey. Okey, sini. Check dulu kiri kanan. Clear tak? Tengah sikit, bang. Saya risau awak dekat tepi-tepi ni. Ya. Ha? Saya risau awak dekat tepi-tepi sikit. Okay. Ha, tengah sikit. Ha. Nampak? Okey, guys. Saya akan gunakan satu torchlight untuk kita letak di hadapan. Kalau kata torchlight ni menghala ke arah kanan, ke kanan. Kalau menghala ke arah kiri, ke kiri, guys. Try. Boleh, geng, eh? Ini ilmu orang Melayu dulu, guys. Ilmu orang tua-tua dulu. Dulu diorang, diorang letak lilin. Sekarang kita letak torchlight. Tawakal yang boleh kita menunjukkan jalan ke arah mana. Ya, betul. Okey, guys. Okey, bang. Buat, buat yang terbaik. Hang pas cap pun tak lagi. Pergi pas cap sebelah nama abang tu. Weh. Turun.
mohon. Kita tak fokus dia, kita fokus dulu, okay? Alright, padahal dulu. Hah? Okay guys, sekejap lagi. Bang Ijah, pergi ke kanan sikit. Lalu saya mula. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. La hawla la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, aku minta berkenan darimu ya Allah. Aku minta keizinan daripadamu ya Allah, hanya engkau sahaja yang Maha mengizinkan. Izinkan sesuatu supaya kami dapat melihat, supaya kami dapat melihat dan supaya kami dapat mengetahui kebenaran di sebalik kebenaran kepadamu ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Okey, ngam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Okay guys. Okay, korang nampak geng eh? Korang nampak cahaya tu dia menghadap ke hadapan. Cahaya tu dia menghadap ke hadapan. Okay, cahaya tu menghadap ke hadapan geng. Kalau kata cahaya tu menghadap ke sebelah kiri, kita akan pergi ke sebelah kiri. Kalau kata dia menghadap ke sebelah kanan, kita akan pergi ke sebelah kanan. Tapi kalau tak bergerak, makanya tak jadi bang. Betul. Makanya tak jadi. Sebelum tu guys, saya minta tolong kepada korang untuk sambil-sambil korang gerakkan tas donat kita geng. Mudah-mudahan Allah permudahkan urusan kita malam ni. Kita cuba geng, kita tak pandai. Kami tak pandai geng. Kami tak pandai, tapi insya-Allah kita ikhtiar apa yang kita mampu. Okey geng, sambil-sambil bantu tas baru abang ni. Sambil-sambil tu bantu tas baru abang. Kan sambil kita ikhtiar geng. Okey. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمذات الشياطين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ونعوذ بك من حمذات الشياطين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله روحي بسم الله نفسي بسم الله ومالي بسم الله وديني. اللهم رضني بقضائك وبارك لي فيما قدرني حتى لا تعجل ما أخرت ولا تأخر ما عجلت ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كفاك ربك كم يكفيك وكيف تنكف كافها ككامن كان منك لكن تكر كرا في كبد تحكي مشكشكة. كلا لك الكلا كفاك بالكفا كربتهم يا كوكبا كان يحكي كوكب الفلك. بسم الله الرحمن الرحيم. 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 Kejap geng eh. Kejap guys. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kafa ka rabbuka kam yakfika wa kifatan kifka fuha. Kakaminin kana minka lakin takirru karran fi kibirin tahki mushakshakatan. Kalla lakil kalla kafa kama bil kafa kurbatuhum.
يا كوكبا كنا يحكي كوكب الفلك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Sekalian kamu yang berada di sini, aku perintahkan dan akan aku sambut akan di kau. Sekalian kamu yang berada di sini, dengan berkat doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke atas junjungan baginda dan keluarga baginda, aku seru sekalian kamu yang berada di sini. Jikalau kalian tahu di mana makhluk Allah yang bernama Hafiz, ke mana dia pergi? Jikalau engkau tahu, engkau tunjukkan ke mana arah untuk kami patut pergi. Aku tidak meminta padamu, tapi aku yakin engkau salah satu daripada asbab-asbab Allah untuk menunjukkan kepada kami ke mana jalan yang patut untuk kami pergi. وَمَنْ يَتَقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَصِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهُ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. بسم الله نفسي ومالي وديني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رضني بقضائك وبارك لي فيما قدرني حتى لا تعجل ما قدرت. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أستغفر الله العظيم. Abang yakin itu bukan toslek tu bergolek ke? Itu bukan toslet bergolek. Abang yakin abang letak benda tu takkan boleh bergolek ataupun apa-apa, geng. Masalah dia pusing, bang. Yes, itu dia menghala sebelah kanan, geng. Dia menghala ke sebelah kanan, geng. Dia menghala ke sebelah kanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Korang nampak ke? Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Jangan terperaya, ya, betul. Tapi kita bukan minta bantuan apa-apa, geng. Mungkin diorang sendiri ingin membantu. Mungkin diorang sendiri ingin membantu. Diorang tahu macam mana keadaan apa family Ustaz Afif ni. Geng, ya, memang takkan bergolek, geng. Memang takkan bergolek. Sebab dia memang lock, geng. Dia memang lock. Kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sama ada dia betul-betul tunjuk ataupun dia memperdayakan kita, Allah Ta'ala alam. Tapi kalau dia menghala ke kanan, kita cuba untuk pergi ke arah kanan, geng. Tak salah untuk kita cuba, guys. Betul tak? Tak salah untuk kita cuba. Mudah-mudahan Allah perbetulkan dia. Mudah-mudahan Allah perbetulkan dan perluruskan kalau kita salah. Assalamualaikum. Hafiz. Hafiz bin Zaitun. Hafiz bin Zaitun. Kalau kau dengar suara aku, tolong ikut. Subhanallah. Tolong ikut. Tolong jawab dan tolong sahut. Kalau ada yang melindungi,
Kalau ada yang menutupi, aku perintahkan kandi kau dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Untuk kalian bukakan, untuk kalian tonjolkan, untuk kalian luruskan jalan ni. Jikalau hijab dia, jikalau hijab penglihatan dia engkau tutup, aku perintahkan kandi kau dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kau bukakan kembali supaya ia nampak, supaya ia sedar, supaya ia zahir. Bukakan segala pintu-pintu yang tertutup. Allahumma musta'an. الله مستعان. السلام عليكم. الله مستعان يا الله يا الله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفر الله العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله الله الله. الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ها؟ سترى بان. لا، توكل. سترى. بان سوسلو بان.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Assalamualaikum. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. نمبر بان ما تتعني أني من الملمى يا بان يا ملمى لمبى يا ربي. Dekat sini guys. Soalan macam masuk ke dalam ni. Soalan masuk ke dalam ni. Astagfirullahaladzim. Tad. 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 Wah, Allah. السلام عليكم. هلا عليك. هلا وان. ما أنا لبني هنا وجدوا. السلام عليكم. السلام عليكم. الله أكبر. رمي جيسة رمي جيسة رمي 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 جيسة رمي. السلام عليكم. ها؟ Suara tak ada jalan beriringan. Kalau jalan beriringan kita kena pegang tangan ni dah. Tu. Sebab jalan ni kecil ni. Tu jalan dia. Tu jalan dia. السلام عليكم. الله أكبر. همي بي. إيش؟ أكيد في نهاية الطريق كده. أكيد في نهاية الطريق.
Dengar, bang. Dengar. Ya Allah. Dengar macam bunyi azan ni. Dengar macam bunyi azan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله دعني دعني الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Jikalau kalian ada di sini, mari kau perlihatkan. Mari kau perlihatkan. Pintu sudah kubukakan, tingkap sudah kuselakkan kepada kalian. Jalan sudah kuluruskan. Mari kemari. Perlihatkan diri, perwujudkan diri kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jikalau kalian boleh memberitahu arah dan petunjuk kepada kami untuk kami mencari sahabat dan saudara kami. Mari engkau, mari. Dengar cakapnya Ustaz. Allah kena bayar 5 kupang ke untuk tahu kawan dengan rumah. Ha? Apa tu? Mari. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mari kalian. Mari kalian seukur mampu. Wujud kalian seinci pintu. Berdiri kalian jikalau mampu. Tunduk kalian di bawah payunganku. Allahu Akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
الله أكبر. الله أكبر. Boleh tunjuk apa, bang? Nampak dah, nampak. Dia tunjuk ke mana, bang? Kepala dia mana? Kepala dia mana? Kepala dia mana? Mari kalian, mari! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. نور الله نور محمد على وجهي في أمان رأني يا الله. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. لله الله سيدنا الذي لا إله إلا الله ولا قوة إلا يا الله يا الله يا الله يا الله. الله أكبر. الله أكبر. وي سبأ صبا تاك يلا يلا الله اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صلى على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله على نفسي ومالي وديني. اللهم رضني بقضائك وبارك لك وبارك لي فيما قدرني حتى لا تعجل ما أخرت ولا تأخر ما عجلت. بما استدارت كما استدارت الملائكة بمدينة الرسول بلا خندق ولا سور من كل قدر مخدور وحذر محذور ومن جميع الشرور تترثنا بالله يا الله تترثنا بالله يا رحمن تترثنا بالله يا رحيم من عدونا وعدو الله من ساق عرش الله إلى قاع الأرض الله بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عظيمته لا تنشق بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صنعته لا تنقطع بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن أحد أرادني بسوء من الجن والإنس والوحوش من بالشر أو الشيطان أو سلطان أو وسوس فردت نظرهم في الانتكاس وقلوبهم في وسوس وأيديهم في الإفلاس وأوبقهم من الرجل إلى الرأس لا في سحل يدجع لا في سحل يجدع ولا في جبل يطلع بمئة ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أنت ربي يا كريم لا حول ولا قوة إلا بالله. تاك مانا كليان
Perlihatkan diri kalian. الله أنت ربي يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله. Tiba-tiba berkabus, geng. Tiba-tiba berkabus, guys. Assalamualaikum. Nurullah Nur Muhammad ala wajhi fi aman ra'ani ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tengok tak? Tengok tak? Tengok tak? Woi! الله أكبر الله أكبر. Dengar bang, dengar. Dengar bang. Allah. Tengok bang, ada suara. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Allah Akbar, subhanallah. Ustaz! Astaghfirullahaladzim. Muhammad Hafiz. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamun ala Sulaiman fil alamin. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Aku syang syarani. Subhanallah, la ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. محمد حفيظ بن زيتون. Kalau kau dengar cakap aku, kalau kau dengar suara aku, sahut dan cuba untuk keluar daripada jalan yang engkau ada sekarang ini. Bang, dengar macam pada bawah pula, bang. Bang. Mama Hafiz. Allahu Akbar. Jikalau ia benar ia, maka tunjukkanlah, ya Allah. Jikalau tidak akan ia, maka engkau perlihatkan kebenarannya. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bang sini, bang sini, sini bang, sini bang. Assalamualaikum. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Allahu nurus samawati wal ard. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa wan nasir al haqq bil haqq wal hadi ila siratin mustaqim. وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. عظيمة الله وسلامه على النبي. وعليه وعليه أجمعين. Bang sini bang. Allahu Akbar. Ya Allah ya Rabbi. Allahu Akbar. Saya bau hamis ke? Saya ada bau hamis. السلام عليكم. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أنت يا الله، اللهم أنت يا رحمن، اللهم أنت يا رحيم، اللهم أنت يا الله، اللهم أنت يا رحمن، اللهم أنت يا رحيم، يا حبيب الله، يا شفيع الله، يا نور الله، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jikalau kau Islam, hadir dalam keadaan Islam, hadir secara Islam. Astaghfirullahalazim. استغفر الله العظيم. Siapa kalian? Siapa kalian? Penjaga kepada apa? Penjaga kepada apa? استغفر الله العظيم اعوذ بكلمات الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صلى على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله siapa kalian siapa kalian Mari, mari lagi. Jikalau engkau sudi untuk berinteraksi, mari kalian. Jikalau engkau sudi untuk berinteraksi, mari kalian. Mari kalian. Mari. Assalamualaikum. Subhanallah. Adakah kalian Islam? Dengar geng. Adakah kalian Islam? Dengar geng. Bunyi soalan depan kami geng. Bunyi soalan depan kami. Adakah kalian Islam? Subhanallah. Allahu akbar subhanallah. Allahu akbar subhanallah. Allahu akbar subhanallah. Allazi la ilaha illallah. Allazi la ilaha illallah. Dengar geng, dengar geng.
Mana? Adakah kau tahu Ustaz Hafiz di mana? Allah, subhanallah. Allah. Kalau ini bukan mainan kami. Memang ini bukan mainan kami. Tapi kami hanya mencari saudara se-Islam yang bernama Muhammad Hafiz yang hilang, yang tidak dapat dijumpai sehingga ke hari ini. Ya, kalau ini bukan mainan kami, tapi aku cabar kalian. Mari kita lihat siapa yang lebih berkuasa. Dengar, geng. Dengar, guys. Yang dengar. Allahumma salli ala sayyidina. Allahu akbar. Apa dia kata tu? Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Apa dia kata? Allahu anta ya Allah. Allahumma anta rabbi ya karim. Allahu akbar. Subhanallah. Allahumma anta rabbi ya karim. La hawla la quwwata illa billah. Allah, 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 Allah. Julia, terima kasih Julia. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Afdal dhikri fa'alamu annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله وسلم. تعالي يدي أبا سني. تعالي أبا. أستغفر الله العظيم. الله أكبر. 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 يا الله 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 يا الله. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. السلام عليكم. أستغفر الله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Cuma itu pada pendapat orang kampung yang berjumpa dengan orang-orang yang
Allahu Akbar. Guys, pada korang yang tak tahu, geng, search and rescue yang dilakukan oleh pihak bomber dan juga pihak yang berwajib dah dihentikan, guys. Sebab dia dah melebihi 7 hari. Dia dah melebihi 7 hari. Dan satu lagi, keadaan tidak mengizinkan, keadaan tidak mengizinkan untuk diorang terus melakukan SAR. Sebab radius pencarian dah melebihi 15 km. Radius pencarian dah melebihi 15 km. Jadi dah sangat luas radius kawasan yang diorang cari. Sebab tu diorang hentikan, geng. Kalau korang baca paper pun diorang dah beritahu. SAR dah dihentikan, guys. So sekarang ni, masing-masing ikhtiar. Sekarang ni, masing-masing ikhtiar lah, geng. Kalau siapa-siapa yang boleh ikhtiar untuk mencari, kita cuba, geng. Tanggungjawab kita ni tanggungjawab bersama, guys. Bukannya tanggungjawab pihak berwajib saja. Kita sebagai saudara si Islam pun ada tanggungjawab, geng, untuk kita tolong saudara si Islam kita waktu mana bila diorang susah. Jadi inilah, geng, salah satu ikhtiar dan salah satu usaha kita untuk kita cuba, geng. Walaupun kita rasa, walaupun kami ni tak ada kepakaran apa-apa, walaupun saya ni tak ada kemahiran dan juga kepakaran untuk mencari orang yang hilang, tapi kita cuba, geng, ikhtiar. Mana tahu untung sabut timbul, untung manusia siapa yang tahu, untung ayam nampak di kaki, untung kita ni tak ada siapa yang tahu, guys. Kalau yang tak boleh cari tu, geng, kita bantu dengan doa je, geng. Doa tu pun salah satu jalan usaha. Mungkin sama-sama kita doakan supaya Allah bukakan jalan untuk kita dapat melihat, untuk kita dapat jumpa balik dengan Ustaz Hafiz yang masih hilang sehingga ke hari ini. Kan, mana tahu. Kan, dengan berkat doa kita ramai-ramai, salah satu daripada kita Allah makbulkan. Allah temukan kita, Allah temukan dia balik, kan. InsyaAllah. Yang penting kita usaha, guys. Kita usaha. Okey, guys, kita azan dulu, kan. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayk. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayk. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayk. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن رسول الله. حي على الصلاة. الله أكبر الله.
إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا الله الله يا رحمن الله يا رحيم. Kami mohon padamu ya Allah, ya Allah ya Rahman, dengan berkat keberkatan, dengan berkat dan juga keberkatan kalamullah yang kami panjatkan, yang kami siulkan dan kami bacakan kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Ada saudara kami yang masih hilang tidak diketemui sehingga sekarang. Ya Allah, kami mohon padamu ya Allah, jikalau ia sesat, jikalau ia sesat, kau tunjukkan jalan ya Allah. Jikalau ia tidak menyempuai jalan, kau luruskan jalan dia ya Allah. Kau luruskan jalan dia ya Allah. Kau luruskan jalan dia. Mudah-mudahan ya Allah dia selamat dan kembali ke pangkuan keluarga dia ya Allah. Ya Allah ya Rahman, kami mohon padamu ya Allah. Hanya kepada Engkau kami mohon pertolongan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin.